Polis menahan 8 individu termasuk 4 wanita warga asing yang sedang berhibur dalam parti dadah di sebuah kondominium di Butterworth, Pulau Pinang semalam. Pelbagai jenis dadah dirampas dalam serbuan manakala tujuh daripada suspek didapati positif dadah. Serbuan dilakukan bahagian siasatan jenayah maksiat judi dan kongsi gelap di tujuh. Ibu pejabat polis kontinjen negeri di tingkat 10 kondominium yang terletak di Jalan Lestari pada jam 6 petang. Ketika serbuan, semua suspek sedang asyik berhibur dengan bunyi alunan muzik kuat. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri SAC Rahimi Rais berkata pihaknya menahan 4 warga tempatan termasuk seorang wanita serta 4 wanita warga asing. Mereka yang berusia lingkungan 25 hingga 40 tahun didapati melanggar SOP dengan mengunjungi kediaman bersama pasangan dan kenalan masing-masing untuk berhibur. Dadah dirampas termasuk pil Aramin 5, pil ekstasi, jus campuran dadah serta syabu. Hasil ujian air kencing turut mendapati 7 daripada mereka positif dadah. Kes disiasat kerana melanggar SOP serta Seksyen 12-3 dan Seksyen 15-1 Akta Dadah Berbahaya 1952.